Enggak pedes, A. Kegedean ya, A. Nggak bisa. Kenapa? Emang pedes? Heh. Duduk. Emang pedes, A. Ish. Ya udah yang kamu suka aja. Hehehe. Udah makan aja yang kamu suka. Yang ini aja nih. Yang ini. Mangap, A, gini, A. Biar dipoto kakak Tina. A. Lihat ke kamera. Dih. Udah belum videonya? Udah segini, A.